Hi guys, welcome to my channel, Amazing Twerf Channel. Hari ni kita nak jalan-jalan. Dah lama kita tak buat video. Tahu lah sebab apa kan? Sebab ni tangan saya patah jatuh skuter. Sebab lasak sangat tak ingat dunia main. Okey. Sekarang kita nak jalan-jalan pakai kereta baru kita. Toyota Alphard. Kita robot lah. Nama kereta ni Toyota Velfire eh? Toyota Velfire. Atau kita robot. Toyota Velfire full spec. Dia semua ada. Okey, sekarang okey, nak tahu kita nak jalan-jalan mana ya? Jom ikut perjalanan kita seterusnya. Terbaik. Okey, sekarang kita dah sampai dekat mana ya? Highway Melaka sayang. Ha, Highway Melaka. Kita nak pergi mana bang? Kita nak pergi Johor ya. JB. JB, kita nak pergi JB. Kita tu, kita nak jalan-jalan ke situ eh. Makan lobster. Makan lobster kita. Tolong rebahkan kursi adik B. Rebahkan kursi adik B. Okey, kita dah sampai 44 minit lagi. Okey, sekarang kita naik jambatan eh. Tengok. Besar jambatan dia. Sungai. Sungai apa ni? Betul dah macam laut pun. Besar kan? Ada kapal. Oh, jambatan. Ada kapal. Ini kapal. Sekarang kita dah nak sampai dekat tempat tujuan kita eh. 44 minit lagi. Jangan tinggi. Tengok. Cantiknya. Okey, kita akan sambung video ni bila kita dah sampai. Terbaik. Okay, kita dah nak sampai. Adik, berapa bangun? Dah sampai. Baby. Okay, kita dah nak sampai. Tengok. Tempat yang tu. Tempat yang biasa, yang video sebelum. Kalau belum tengok tu. Apa, anda boleh tengok video yang sebelum eh. Okay, ni tempat makan lobster dekat Johor ya. Okay. Ni kat Johor. Okay, sekarang kita sekarang kita nak cari parking dulu sebab banyak kereta. Turis oriented tu. Kedai dia ni tempat makan lobster eh. Okey. Terbaik. Okey, kita sampai. Kita dah parking. Okey ya? Okey. Mabayu Engineering. Okey, kita dah sampai dekat warung lobster. Okey. Warung lobster Johor. Okay, jom kita masuk dan kita makan lobster. Okay, kita nak masuk. Masuk. Tangkap sendirilah. Okey bang? Ini kita biasa. Okey. Sekarang kita nak
makan pizza. Okey, sebelum kita tunggu lobster, kita makan otak-otak dulu eh. Tengok otak-otak dia. Otak-otak. Sedap. Apa special tu? Ada buat balai. Okay, sekarang makannya dah sampai ya. Okay, ni tengok lobster. Lobster salted egg. So, tengok. Okay, ni ada udang goreng tepung. Okay, ni siput. Okay, kita nak ambil. Sampai kita dah sewa villa. Tengok villa kita depan villa. Laut. Ha. Betul-betul depan laut eh. Dan kalau pagi kita boleh tengok laut. Ha. Kalau makan malam atau makan sarapan boleh tu, boleh pergi dekat sana eh. Ni tak jauh dengan tempat lobster kita makan tadi ya. Ha.
jauh sangat. Okey. Jom saya tunjuk mana tep, mana bilah kita. Jom. Yeah. Anda jangan pelik kalau saya pakai ni eh. Walaupun saya tak pakai yang untuk tahan tu. Andu. Ah, tu. Okay. Saya patah tangan, lasak tangan eh. Okay, let's go. Okay, jom, jom, jom. Okay, sekarang kita makan dulu breakfast, kan? Okay, masak makan apa juga? Koko peran. Si Waya. Ya. Adik-adik. Baby suka betul. Lom. Ya, pandai, bye. Bye. Nanti kita sambung dengan pasir. Bye-bye. Thank you.
Okey, sekarang kita nak pergi main pasir. Okey, jom bu. Kakak. Eh, baby. No, no, no. Adik. No. Adik, jom. Cepat. Jom, jom, jom. Okay, lari ke abang. Oh, jom, panas. Ya, ya, ya. No. Tunggu lawat jom. Wah, jom. Zoom, zoom, zoom. Okey. Cantik, bayi. Boteng. Air tengah surut ke? Surut. Kejap. Baby, hati-hati. Air tu dah terjatuh. Baby. Jangan lari. Wah. Jembo. Ya. Laut dia memang cantik. Eh? Wow. Dekat Pengerang. Pengerang. Kejap ya. Eh, dia punya pit abang. Kenapa bang? Ya, ni. Ni boleh nampak tak? Ada besar tu. Ni. Comel. Biasa banyak ketam kalau surut je ni. Wah, peace, peace. Lompat, lompat. Jom kita cari. Ayo ombak, ombak. Kau nak dekat-dekat. Jangan mai ibu tak ada lagi. Tak ada, dekat-dekat. Okey, kaki ni memang seronok. Banyak ketam. Eh? Banyak yang main kat sini, tengok ya kat sana. Sayang. Memang puas kat sini main di laut, main pasir ya. Okay, terbaik, terbaik. Okay.